Mangsa banjir di Kelantan terus meningkat kepada 1,186 orang malam tadi berbanding 836 orang petang semalam. Mangsa daripada 350 keluarga ditempatkan di 14 pusat pemindahan sementara PPS di Jeli dan Kuala Kerai. Berdasarkan info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, setakat jam 9 malam tadi, 1,016 mangsa ditempatkan di 9 PPS di Jeli, manakala 170 orang di 5 PPS di Kuala Kerai. PPS di Jeli adalah Dewan Orang Ramai Kesedar Sungai Satan 291 orang, Dewan Kesedar Bukit Lakota 186 orang, Sekolah Kebangsaan SK Jeli 1 127 orang, SK Legeh 123 orang, Masjid Gemeng 111 orang, SK Lubuk Bangor 90 orang, Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Air Lanas 53 orang, SK Kuala Balah 28 orang dan SK Bukit Jering 7 orang. Dilihat kepada keperluan drone ini adalah sangat sangat diperlukan, khususnya untuk kita membuat apa ni apa jangkauan.